Terat. Oh, tak lekat. Eh, lekat. Ada lagi, ada lagi. Ada. Sky. Woo! A few inches later. Strike, eh? Off camera. Strike off camera lagi. Alhamdulillah. Ada mana-mana saya tu, eh? Mantap. Haruan curug pertama ni, mantap. Terat. Oh, tak lekat. Eh, lekat. Ada lagi, ada lagi. Ada. Lekat pula ni. Lekat pula. Oh. Curuk. Aduh, geng. Strike yang kedua. Alhamdulillah. Curug yang kedua, geng. Curug pun kita layan, geng. Mantap. Curug yang kedua. Okey.
thousand years later. Oh, sky! Woo! Alhamdulillah. Woo! Strike, geng. Strike yang ketiga, geng. Alhamdulillah ada. Boleh saiz padu juga ni, geng. Padu mantap. Haruan benda yang ketiga, geng. Mantap, geng. Baik. Ada. Baik. Tiga ekor yang